PS Crush kan. By the way. By the way. Kak Ubi. Yang kat me dia. Oh yeah. Okay. Fire in the hole. Fire in the hole. Siapa yang bagi gas ni? Rosma selalu gas. Hey buddy, L. L fun eh. A dah clear. Aku tanya. A bomb has been planted. L back, L dua. Didi. Tunnel. Jauh. Tunnel. Mission accomplished. Kita tahu, sir. Check lah. Dia bersangka buruk. Take no prisoners. Okay. Habis, apa kami bersangka boleh lah? Dia no. Diamlah. Dah. Tak. Senang ke? 2 star 0 kan? Eh, sial lah. Kalin 1. Eh. Didi. Eh lah, eh. Eh, serius. Main. Apa, tengah kalah? Haa, ah, 3-0 saya kalah. Serius pun? Sekarang dah 4 saya. Hei, ni. Eh, got 2 ah. Okay. Ya, takut. Sial. Aku tembus, aku tembus. Eh, dah, A back. Grenade! Woah! Grenade! Tauban! A bomb has been planted. Mission accomplished. Dulu banyak pun tu. Dah helper sex ya? Hei, noob cakap noob. Main attack juga tu. Main attack dah mati pun. Helmet. Halo, meeting satu. Hati-hati. Pasu matikan kipas. Apakah dua? Nice. Mission accomplished. Berapa si IC, Man? Berapa si IC? Takkan 3. Ini mati lagi sebal. Okey, dah sampai, dah sampai. Adi, jom, buat kerja. Adi, dia datang. Kau, kita ya. Dua lagi. Dah kena helmet tu. Okay, let's go. Kalau mati tu, buat tu kena gas. Jauh asap buki tu. Yo, dah lah L. Dah masuk. Laju lah dia tu. Jangan, omong tak. Jauh ke pilihan bagi. Eh, hasap. Hasap. Timing. Panjang. 3-5 dah tinggi ni. Tak nak cakap lah kan. Sidik.
Sao eh? Ok. Tak bagi. Tank satu eh. Tak ada demo. Eh, ni tembak bagus ya Airi yang AK tu. AK apa? AK Omega. Bagus gila sia. Sop kita ya. Tank eh. Sop kita kan. Tahu mana lah. Pakai shotgun aku. Shotgun yang boleh madu eh. Nak pakai tu tu banyak kill lah. Banyak kill ke apa? Oh, sakit sia. Nampak. Tu padu budak tu. Tolong set eh, thank you. Dia kat T eh. Tolong set. Dia lari T tadi. Eh ke tu Fahmi eh? Tak Fahmi walk ke. Mission accomplished. Mana sia? Ah, oh nanti. Tangga. Rock and load. Hey, tank dua. Tak dekat tangga tu man. Tangga top dia. Aman, jangan lu man. Man. Saya ikut ke seorang kan. Abang. Abang man. Mana? B penting eh. Ada bom. Tak ada bom tu. Alah ale. Mission failed. Oh. Di bot. Tembak ni tak payah advance dom pun dah bagus ya. Tak, untuk kau kena. Kau kata bagus. Ha? Tak kata. Rifle. Ya. Bikin kelakar. Semua dia tembak gila. Boring ah. Eh, hard stop dong, hard stop dong. Alah, telah respon. Ya dah. Satu hit. Drop dia sikit. Eh, sialah. Kena lagi sial ni. Oh. Mak dia best rounding bro. Ramai bodoh. House kita. Oh. Eh, ada. Kita rasa kita dua. Pakai shotgun aku. Terjun tunnel. Aduh, body ko. Mana? Ni nak long headshot dengan aku, mana boleh?